Okey, untuk beg seterusnya, ini sling bag untuk lelaki dan perempuan. Ada yang lelaki beli, ada juga perempuan beli. Okey, saiz dia kecil saja. Okey, tapi dia tebal. Kat sini tebal. Dia kecil je. Okey. Kat sini boleh masuk macam-macam sebenarnya walaupun nampak kecil macam ni. Okey, tali dia leather macam ni. Okey, dan dia boleh mati terus kat sini. Tu ikat mati kat sini. And then ni kepala zip dia. Boleh tengok kat situ carving dia, tapi ni kita tak buka. Dan kat sini dia boleh buat adjustable, banyak lah lubang-lubang kat sini mengikut tinggi masing-masing, mana yang tuan-tuan selesa lah. Okay, dan ni slot ni dia pakai magnet. Okay, boleh letak something kat dalam ni. Okay, dan dalam dia itu dalam dia macam ni. Okay, dalam dia memang straightforward. Okay, nampak memang cantik macam ni. Alright, so belakang dia pula ada satu lagi slot. Memang cantik. Kita tengok kat sini macam mana. Ni tulang dia leather ni. Ni leather tulang dia. Kemas, dia look terletak cantik macam ni. Alright, terima kasih bang order dengan GSM Luxury. Assalamualaikum.